Nama apa dah? Nama apa? Muhammad Tania Hadi. Okey. Okey, sekali cuba. Okey. Okey. Mama, lagi. Cuba. Cuba lagi, tak apa. Cuba buat-buat ala buat perfect lagi. Cuba lagi sekali. Cuba lagi. Okey. Okey. Okay. Last one. Eh? Okey. Lepas tu selain lu selain alu main piano, alu main ke apa? Suka. Basikal. Ya. Okey, biar. Biar mana? Tengok. Biar ke apa tengok? Game ke apa tengok? Biar. Okey. Mana lagi? Tengok. Okey. Tengok. Dah situ. VR. Tak ada dia lagi. Siapa ni? Iron Man kah? Ya, Iron Man. Nani? Nani? VR Iron Man. VR Iron Man. Dah apa ambil video. Alu suka VR ke apa? Suka VR ke apa? Minecraft ke apa? VR Minecraft Apa tu? Game VR. Okay, okay lah, bye.